share di mana teknik cara remove segala debt cell ataupun kotoran celah-celah lioma dengan dua cara DIY spa. Okey, tengok eh. Sambil kita buat, sambil kita sharing apa manfaat scrub ni ya. Eh. Okey, manfaat scrub ni apabila kita pakai, dia boleh remove segala celah dan segala parut-parut jerawat, segala minyak. Lepas tu segala aroma tu dia boleh kecil, dan bila dah pakai scrub ni, ambil air setitik je, roll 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 dekat wajah 3-4 minit pun dah okey. Okey, roll roll roll, pastikan buat macam massage macam tu segala celah aroma dan area blackhead. Maksudnya zone T ni eh, zone T sangat kena fokus eh. Segala ni kita cuci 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 5 minit. Lepas tu bilas dengan air bersih. Segala dead cell, kulit mati tadi, lioma yang terbuka, blackhead yang tebal, okey, kulit mati yang tebal, kulit kanker, okey, dah clear, nampak? Dia dah clear macam ni. Nak lagi, nak menawan, tambah masker. Okey, masker ni special oleh kerana dia tak perlu dibacuh, tak perlu apa kata, tak perlu campur air dah. Just ambil je, buka penutup, apply sahaja, apply seluruh wajah kita ni. 15 minit sudah cukup. Amalkan seminggu sekali berserta dengan scrub tadi. Okey, saya buat sebelah aja dulu. Ini demo eh. Okey, saya buat sebelah. Tak, dua lah sekali lah. Dua sekali. Okey, 15 minit letak macam ni saja. Dah kering nanti. Bila kering, pakai sunblock, boleh enjoy satu hari dengan kulit yang segar, kulit yang nyaman, kulit yang flawless, tanpa kulit mati, kulit licin macam